Assalamualaikum, kita akan mainkan Disney Magic Kingdom hari episode apa tadi? Oh, episode 23, 32. 33 ke? Oh. Sehari kena main ni. Oh, weh, baru busing-busing. Oh, jamal weh. Ada ke? Palti, okay, ini selalu main tamat ke sini, okay. Tempat semua permainan ni, tempat permainan. Budak ada tempat permainan ni. Ada Colosseum. Ada tarik ke sini. Apa tadi? Love Flower. Itu. Apa itu bukit ni? Oh, ni ada upgrade. Ya, upgrade. Oh, ada kemul. Untuk spell, oh, ada lagi. Ni ada time choice. Dekat sini ada karo ke sini. Ni memang tak jumpa pun. Yes, cantik. Oh, satu lagi. Guys, sekarang ni kita upgrade. Okay. Oh, cacap. Welcome, Eva. Okay. Selamat datang. Direktif atau Wally. Wally sebut dia Directive tu. Apa benda tu eh? Skull for a plan. Okay, oh ni. Kuda, macam kuda putih. Kuda yang hero eh? Ada ke? Dia macam mana budi kuda? Oh, dapat ni topi ya. Cuba tengok ya. Semua ni kita dapat lagi. Oh, jauh ini kita. Oh, mini. Yang Captain Jack. Oh, dia punya diam juga. Ada tak? Ada yang bud, ada tak yang budak tu nak hi kereta? Okey. Cinderella. Bukan. Bopip. Okey, dia kena ambil kostum lama. Kostum biasa. Goofy. Okey. Sekarang ni kita beli ni, mini. Sama juga. Pusing-pusing je. Apalah. Pusing-pusing je. Okay. Seterusnya. Worry. Ability source space. Lagi. Ada lagi. Okay. Lepas ni. Ni pula. Roll dan Sally. Sally kita tarik. Okay. Yeah, ni dia. Oh, okay. Kita ambil Raven Slater. Dia sekejap je. Ya. Okay. Semua ni.
Sekarang ni kita pilih ini. Oh, ni ada juga butuh anak ni. Sama juga ni. Semua ini. Okay. Panas ni di kereta tu. Lagi panas kereta. Okay, yang ni. Okay, settle. Jadi kita cari harta kau pula. Harta karun. Ada lagi yang dia. Ada juga flash corona. Panas ni. Lagi panas flash corona. Okay, apa lagi? Pilih. Okay, ini. Ini satu bintang je. Ada triple ni. Oh, okay. Ada triple. Flag corona. Buat kita settle. Okay, sekarang ni kita costume Toy Story 4. Lost toy. Itu aja. Sekarang kita sama balik game Disney Magic Kingdom.